Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ni pagi yang mendung, hujan renyai-renyai dan ada kemungkinan hujan lebat. Saya ni dah bersiap-siap nak pergi keluar berbasikal sambil buat video. Saya keluar berbasikal kalau saya bawa backpack ni dengan tripod yang terkeluar, sebab tripod kena tinggi, saya tinggi kan, dan alat-alat yang lain. Tapi nampaknya hari hujan, saya dah di garaj rumah ni nak keluar. Tak jadi keluar, maka duduk di sini sajalah dan ayuh kita sama-sama meneruskan siri video penjelasan ke atas buku Panduan Akidah dan Ibadah Ketika Sakit. Baik, kita sekarang di muka surat 50. Tetapi sebelum itu, saya baru teringat, Alhamdulillah, saya baru saja menerbitkan buku yang terbaru. Buku yang terbaru berjudul Zikir Selepas Solat, Antara Sunnah dan Bid'ah. Apakah yang sunnah yang Nabi ajar dan apakah bid'ah yang lazim berlaku di kalangan masyarakat kita menyangkut dalam topik zikir selepas solat. Ya, boleh muat turun secara percuma di hafizfirdaus.com atau boleh pesan di Shopee edisi bercetak. Kalau nak muat turun edisi PDF percuma saja. It is full, it is not an abbreviated version. Itu memang buku yang penuh, bukan ringkasan. Dan kalau nak yang bercetak, boleh pesan di Shopee ya, dengan harga RM25 senaskah. Penerbitan Santai Ilmu oleh Ustaz Syihabuddin. Ustaz Syihabuddin yang biasa buat video react tu. Okey. Dan insya-Allah mungkin minggu depan ke apakah saya akan mulakan juga siri penjelasan ke atas buku Zikir Selepas Solat Antara Sunnah dan Bid'ah. InsyaAllah ya, secara bersiri juga. Baik, kita sambung hari ini Panduan Akidah dan Ibadah Ketika Sakit. Sekarang ini kita masuk ke muka surat 50. Muka surat 50 tentang kepentingan sabar. Sebelum ni saya memang ada cerita tentang sabar secara ringkas. Tapi kini sekarang kita masuk satu bab yang khusus yang menerangkan tentang sabar secara lebih detail, secara lebih mendalam lagi. Baik, saya menulis di sini. Ada satu sifat mulia yang jika seseorang itu memilikinya, Allah akan mencintainya, sentiasa bersamanya. Kebersamaan Allah ialah kebersamaan dari sudut hidayahnya, rahmatnya, bimbingannya, pengawasannya, ya, bukan Allah ada di mana-mana, ya. Okey, diberi pahala dengan jumlah yang tidak terkira. Dikurniakan 3 perkara serentak, iaitu selawat, rahmat dan petunjuk, dan akhirnya dapat memasuki syurga dengan aluan, dengan welcome, greeting daripada para malaikat, ya. Baik, ini sembang kosong ke ada dalilnya? Mari sama-sama kita membaca dalil-dalil bagi keutamaan-keutamaan sifat sabar yang saya sebut tadi tu, ya. Pertama sekali, sifat Allah mencintai orang yang sabar. Dalilnya surah Ali Imran, surah yang ketiga, ayat 146. Di mana Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Wallahu yuhibbus sabirin. Dan Allah mencintai orang-orang yang sabar. Okey, cinta pertama. Kedua, surah Al-Baqarah, surah kedua, ayat 153. Di mana Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Ketiga, surah Az-Zumar, surah yang ke-39, ayat nombor 10. Di mana Allah SWT berfirman, Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang-orang yang bersabar sahajalah yang akan disempurnakan pahala mereka bighairi hisab. Tak terkira. Bighairi, tanpa hisab, tanpa dikira. Limitless. Limitless pahalanya. Nak ke tidak? Okey. Kemudian apakah yang dalil? Kita dapat selawat, rahmat dan petunjuk. Ayat surah Al-Baqarah, ayat 155, ayat 157. Di mana Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa basyiris sabirin. Dan berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Allazina iza asabathum musibatun. Iaitu orang-orang yang apabila kami timpakan mereka dengan satu musibah.
Qalu, mereka berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Okey, terjemahan yang saya letak dalam buku ini dia terlebih sikit sebab ayat yang saya letak tu sebahagian saja tapi terjemahan tu terlebih. Okey. Jadi boleh semak balik ya. Sebab ayat terjemahan ni sepatutnya bermula daripada ayat dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Okey. Iaitu orang-orang yang apabila ditimpa oleh sesuatu musibah, mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi ucapan inna lillahi ini bukan sahaja untuk orang yang meninggal dunia, tetapi apa-apa musibah sekalipun. Dan bila dia bersabar, dia mengucapkan itu, maka Allah akan mengurniakan ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatu wa ulaika humul muhtadun. Dapat 3 ya, bila bersabar dan mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ayat yang terakhir surah Ar-Ra'd, surah yang ke-13 ayat nombor 23 24. Surah nombor 13 ayat nombor 23 dan 24. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Dan para malaikat pula masuk pada mereka daripada tiap-tiap pintu. Okay, daripada tiap-tiap pintu syurga, para malaikat masuk lalu mengucapkan salamun alaikum. Disebabkan kesabaran kamu dan amatlah baik balasan kamu ketika sudah masuk dalam syurga ini ya. Jadi kita orang yang sabar ini dapat masuk syurga dan para malaikat pun datang dari tiap-tiap pintu mengucapkan salam kepada mereka. Jadi ini dalil-dalil yang saya sebut tadi ya, bahawa orang yang bersabar ini mendapat banyak keutamaan. Kenapa dapat banyak keutamaan? Kerana sabar ini adalah satu perbuatan hati yang sebenarnya sangat sukar. Easier said than done. Nak cakap dengan mulut senang tapi nak buat susah ya. Baik. Bila kita sebut secara tentang sabar, dari sudut bahasa sabar bererti menahan diri, mengawal diri, menahan diri. Tapi dari sudut syariatnya, dari sudut pelaksanaannya, sabar ni ada 2 jenis. Ada 2 jenis ya. Kita sekarang di muka surat 53. Okey, sabar dalam melaksanakan perintah dan larangan agama. Kita sabar dalam melaksanakan solat, sabar dalam berpuasa, sabar dalam melaksanakan haji, sabar dalam berbuat baik kepada ibu bapa, sabar dalam menghadiri solat berjamaah. Yang itu juga ada kesabarannya kerana kita menahan diri daripada merungut, kita menahan diri daripada mengeluh ketika melaksanakan perintah-perintah tersebut. Dan sabar juga ada juga dalam konteks menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Kita sabar daripada terjerumus dalam aktiviti berjudi. Berjudi sekarang ni tak perlu pergi ke Genting Highland. Boleh online gambling di rumah dalam bilik. Senyap-senyap. Ya, apa dia buat tu ya? Sabar daripada gambling, sabar daripada pornografi, sabar daripada mengucapkan perkataan-perkataan yang tak baik, sabar daripada menaik perkataan-perkataan yang tak baik di ruangan komen. Maknanya kita menahan diri daripada melakukan apa-apa yang dilarang oleh agama. Okey. Jenis kedua pula sabar dalam konteks suka dan duka. Apabila kita mendapat sesuatu yang kita suka, ada kesabarannya di situ juga. Ada kesabaran supaya kita tidak terlalu melonjak-lonjak kegembiraan. Kita tidak menjadi sombong. Kita tidak menjadi angkuh. Kita tidak sampai lupa kepada Allah. Sebaliknya hendaklah kita bersyukur kepada Allah. Jadi di situ pun ada kesabarannya juga. Jadi menahan diri daripada menjadi ujub. Menahan diri daripada menjadi sombong. Menahan diri daripada, tengok engkau tak ada, aku ada ni. Daripada perkataan sedemikian juga. Dan sabar yang paling penting, yang mungkin paling penting, paling susah ialah sabar dalam keadaan duka apabila ditimpa dengan sesuatu ujian, baik kematian, baik penyakit. Dalam konteks ini penyakit lah. Penyakit, baik cubaan dari sudut ekonomi, cubaan dari sudut macam-macam lain.
kita bersabar. Ya. Jadi sabar ini sekali lagi diulangi, ada dalam konteks perintah dan larangan agama, ada juga dalam konteks suka dan duka. Ya, jadi kita menahan diri, kita mengawal diri agar diri kita ni sentiasa selari dengan apa yang digariskan oleh Al-Quran dan As-Sunnah. Okey, bila sebut tentang sabar ini, okey, poin yang penting ataupun saat paling penting kita bersabar ialah pada pukulan awal, at the first impact. Yang ini pun saya ada sebut sebelum ni ya. Dan hadisnya di muka surat 55. Di muka surat 55, hadis yang panjang, okay, daripada Anas bin Malik, bahawa Nabi SAW datang kepada seorang wanita yang sedang menangisi kematian anaknya. Lalu baginda bersabda kepadanya, bertakwalah kepada Allah dan sabar. Bertakwa ni dalam konteks apa? Jangan meratap, jangan menangis berlebih-lebihan. Mengoyak-ngoyakkan baju, menampar muka, apa semuanya. Kalau menangis biasa saja boleh, sebagaimana Rasulullah SAW juga menangis apabila anak kecilnya Ibrahim meninggal dunia. Kita telah baca hadisnya kan dalam video sebelum ini. Dan bersabarlah, baginda berpesan. Wanita itu menjawab, engkau tidak mengalami musibah yang aku alami. You don't feel, you don't experience what I experience. Kemudian pada saat tu dia tak tahu yang berkata tu Nabi, sebab dia sedang bersedih apakah dia tak tahu. Kemudian seseorang lain dikatakan kepadanya, itu adalah Nabi SAW. Maka sambungan hadis, wanita tersebut selepas itu datang ke rumah baginda dan tidak mendapati di depan pintu baginda sesiapa. Datang rumah baginda, depan pintu tak ada sesiapa pun. Lalu wanita tu cakap saja dari luar, dia cakap saja dari luar pintu, wahai Rasulullah, aku tidak mengenal kamu tadi. Maka baginda pun menjawab, sebab rumah Rasulullah kecil saja, bukannya banglo besar-besar, kecil saja ya, kecil saja. Bahkan dikatakan ada satu ruang tamu dan satu bilik saja. Okay, ruang tamu dan bilik, itu saja ya. Baginda pun dengar, lalu baginda pun bersabda, sesungguhnya innama sabru indas sadamatil aula. Sadamatil ula au inda awwalis sadamatin. Sesungguhnya kesabaran itu ialah ketika terkena musibah yang pertama atau pada saat awal terkena musibah. Okay, hadis riwayat Imam Abu Daud dalam kitab sunannya. Sebab kita ni bila ditimpa musibah, memang kita tak plan for it. Okay? Allah memberi kita ujian tanpa appointment, tanpa ada early notification. Bukan ada tiba-tiba notification in 1 hour's time. Tiba-tiba hujan lebat dan akan banjir. Tak ada macam tu. So, bila tiba-tiba ia datang dan kita sebagai manusia biasa, pada saat itulah akan merungut ke, marah ke, ataupun hilang kesabaran. Maka sebab itu, kesabaran itu paling utama adalah pada first impact, pukulan yang pertama. Sebagaimana hadis Nabi tadi ya. Baik. So, sabar ni macam mana? Adakah ia boleh diraih? Adakah ia automatik? Apakah ia boleh diraih dengan amalan-amalan tertentu? Okey ya. Sebenarnya tidak. Sabar ini adalah satu sifat yang kita kena melatih diri dengannya. Dan yang kedua, kita berdoa kepada Allah agar Allah mengurniakan kepada kita sifat sabar. Dalilnya apa? Di muka surat 57. Surah An-Nahl, surah 16 ayat 127. Di mana Allah SWT berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasbir wama sabaruka illa billah. Bersabarlah dan tidaklah kamu dapat bersabar melainkan dengan izin Allah, melainkan dengan pertolongan Allah. Jadi dalam doa kita harian apa tu, jangan lupa selalu berdoa agar Allah mengurniakan kepada kita sifat sabar ya. Allah sendiri berfirman, bersabarlah. Kemudian Allah tekankan bahawa tidaklah kita ni dapat bersabar melainkan dengan izin Allah, melainkan dengan pertolongan Allah. Maka hendaklah kita mohon pertolongan Allah agar menjadikan diri kita ini, saya, tuan-tuan dan puan-puan semua di kalangan orang-orang yang bersabar. Jadi ini bab yang khusus tentang sabar daripada buku ini. InsyaAllah nanti kita sambung lagi dalam bab redha pula. Okay? Dalam bab redha. Tentang sabar ini ya, saya ada baca riwayat daripada generasi awal umat Islam
bahawa mereka ini sebenarnya ternanti-nanti, tertunggu-tunggu agar Allah menguji mereka supaya mereka dapat mempraktikkan sifat sabar tu. Jadi kalau hidup tu senang je, relax je apa ke, they don't like it. Okay, dia macam susah sikit lah. Ya, saya ada sebut di muka surat 52. 51, 52, orang-orang soleh di kalangan generasi awal umat Islam, mereka ni ternanti-nanti Allah menguji mereka supaya dengan itu mereka dapat mempraktik sifat sabar dan melatih diri dengan sifat sabar. Sebab Allah uji, next ujian mungkin lagi hebat, next ujian lagi hebat. Supaya mereka ternanti-nanti, supaya dapat mempraktikkan sabar, dapat berlatih dengan sifat sabar dan kemudian dapat mengejar keutamaan yang saya sebut tadi. Yang ini Allah mencintainya, Allah bersamanya, Allah memberi pahala tanpa hisab, Allah selawat, rahmat, hidayah dan dapat masuk syurga, ya. Jadi mereka ini ternanti-nanti, bukan sengaja pergi lompat dari dekat pokok, pergi panjat pokok, lompat, lepas tu kaki patah, sabar. Dia bukan begitu, ya. Tetapi sabar menanti-nanti ujian yang datang daripada Allah. Ini satu, kita kata, ciri orang-orang soleh dulu, bukan sengaja mencari masalah, tapi mereka ternanti-nanti. Dan suka kalau Allah menguji mereka supaya mereka dapat mempraktik sifat sabar, melatih diri sifat sabar dan meraih keutamaan-keutamaan yang kita sebut tadi. Ini sudah tentu satu sifat yang saya pun belum sampai ke makam itu, tapi saja saya berkongsi kepada tuan-tuan dan puan-puan, ya. Okey. Sampai sini dulu, moga-moga bermanfaat. Masih lagi hujan. Okey. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.